Petani di Sepauh berpeluang mencuba dan mempelajari penggunaan teknik moden pertanian melalui penyediaan tapak fertigasi dan hidroponik. Timbalan Premier Sarawak yang juga ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Bukit Saban, Dato' Amar Douglas Ugambas berkata, inisiatif ini membantu untuk meningkatkan kualiti dan produktiviti hasil pertanian. Beliau berkata demikian semasa melakukan tinjauan tapak fertigasi dan hidroponik di SMK Sepauh dan Pejabat Daerah Kecil Sepauh baru-baru ini. Menyertai Dato' Amar Douglas Ugah ialah Ahli Parlimen Betong Dr. Richard Rapu, Setiausaha Politik kepada Premier Sarawak Puan Roslin Mapong Sabai, Pegawai Daerah Betong Alfred Gerling Ason, Pegawai Tadbir Khas Agensi Pembangunan Bahagian Betong BDDA Abang Muhammad Abang Turki, Setiausaha Majlis Daerah Betong Lister Clement Gui dan Pegawai Tadbir Menguasa Daerah Kecil Sepauh Danny Lim.